Hello. Hello, ayah. Ayah, kau mana? Ang hundi. Hundi. Gua dah kalah kena Ayah, mana ada hundi? Muka ada. Hello, dia kan nak tuh ni. Ayah, mana ada? Mana ada? Hello, lapa aja. Lapa ya, ayah. Karabil mau kau mana? Muka ada. Karabil. Karabil. Karabil, eka pahai. Tuh kota batu mata ya. Batu mata ya. Kesemu. Anak. Kalau lu nam dan mana? Dan mana? Mana gian nak buat apa dah tahan? Kalau lah agar. Oh. Malu miris. Halena batu. Oh. Wan batu. Oh. Bandakka. Ratu ala amu miris. Sundulunu. Watu muda iya. Nokol gola rame. Rabu gola. Hari ayah baru gora kata. Baru kata. Mana hari ni? Salim guna. Enak. Apa yang nak buat? Okay ya. Istuti. Thank you. Budusana. Apa yang nak buat? Bye. Okay, ya, budu sarana.